Biasa makan ada ni? Tak usah. Try tengok. Ini ayam panggang herba. Tadi tak ada zaman tu pun. Oh, tu. Kalau ada sos dia sampai situ minta lebih. Tak. Tadi seekor. Tak payah. Dia sebab dia. Ada sos dia kan? Ada sos. Ayam besar, lokasi ya. Dia campur sekali ya sos? Dah. Masing kan? Ini black pepper. Lada suda. Tak buka berapa ni? Tiga. Tiga. Ya. Tu lalu ni awal sikit. Biasa makan ada ni? Tak usah. Try tengok. Ini ayam panggang herba. Okey. Promosi ya. Okey, terima kasih. Okey, sama.